aspirasi anti politik. Saya hanyalah seorang pengkaji dasar, pembaca dasar dan merencana. Malaysia ni, semua, tak kira pemuda sekarang, pemuda lama semua. Malaysia ni, politik kita macam makanan kita. Politik kita macam makanan kita. Kita tak suka satu minit. Mana-mana negara kita pergi, kita rasa lepas satu minit kita dah bosan. Kita perlukan satu minit yang ada semua. Makan India, daun pisang semua. Makan Melayu, kena disaji dengan semua. Makanan Cina sama juga, disaji. Jadi, our cita rasa dari muda, dari yang muda. Bila datang politik, kalau tengok kan, kalau dulu Barisan Nasional, sport kena bagai parti. Lepas tu bila PH, dia bergabung. Bila dia bilang asing, tak diterima banyak. Tapi bila bergabung, mula diterima. Dan lepas tu, PM pun bila dia bergabung. So ini menunjukkan belia dan juga pengundi Malaysia ni, dia nak semua. Dia bukan nak satu kaum saja. Dia nak dia representatifkan oleh semua masyarakat. Bila kita boleh cakap, sini kita ada banyak YB-YB. Saya bertanding, saudara rumah tahu, kawasan saya 85% orang lain. Diterima sebagai seorang wakil rakyat. India, 3%. Dan semua wakil rakyat-wakil rakyat, tak ada orang boleh cakap, kaum lain je mesti menang. Atau kaum Cina je mesti menang. Atau kaum India je mesti menang. Sebab kita di Malaysia, semua kaum penting. Itulah macam perpaduan tadi. Kita mementingkan semua kaum. Kita ada representatif dari everybody. And that is what the youth nak. Kita bukan nak cakap pasal perkawaman. Tapi kita nak cakap pasal kebaikan. Macam seorang rumah cakap. Dari sudut ekonomi kita dah meningkat. Semua dah mula meningkat. That is what the youth want. Dia nak tahu berapa banyak peluang pekerjaan yang kita boleh wujudkan. Berapa banyak perumahan yang kita boleh sediakan. Tahap kemiskinan dekat diturunkan. Keadaan kemiskinan. Itu yang dia nak. Dia nak tahu peluang pembelajaran dia. Di universiti ada tak peluang ini. Di sektor kerajaan ada peluang pekerjaan. Itu yang dinakkan. Bukan main dari segi sudut perkawaman. Itu dah takdir dari kita. Dari dulu sampai sekarang memang takdir. Hanya di politik yang dimainkan di politik. Kita ada banyak boleh. Tak ada saudara Dato' Puteri pun cakap. Wanita perlu pergi gender equality kita. Saya cadangkan kepada cabinet ministry kita. Kita ada banyak boleh. It's enough kalau kita ambil pegawai kita daripada parti kita. Ambil kebinaan parti. Campurkan. At least that works better system. Kita ada banyak belia sini. Bagi mereka semua keluar. Bagi mereka semua keluar. Jadi kalau Dato' Sri daripada JPI ambil daripada Barisan ke, ambil daripada PH ke, menteri-menteri lain, daripada Perdana Menteri, daripada semua menteri. Mix it and match it. Baru kita boleh wujudkan next 4 years, 5 years kita boleh. Jangan hanya kita duduk sini, kita datang bincang, lepas tu dah habis. Saya jaga parti saya, semua jaga parti masing-masing. Dan kita nak buat, tak boleh. Kita kena mix and match. And we have to work it together. Itu ialah satu saran saya. Itu saja saya nak sampaikan pada hari ini. Terima kasih semua.